Alle. Ah, Papa. Iya. Melayu, wey. Iya. Ayo. Salam. Ayo. Iya. Yo. Iya. Pinter. Ayo. Yo. Wow, apa le? Wow. Yo, lari. Gitu. Aduh, lari-lari senang-senang. Yo. Ayo. Gak apa-apa, gak apa-apa. Ayo, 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 ayo. Ah, sini, sini. Pelan-pelan, yuk. sayang saya. Awas, gak boleh. Sakit itu. Mimi air, mimi air, mimi air. Ya, mimi air, mimi air. Awas, awas. Sini. Sini. Bermain di bungkul. Apa saya? Eh, sana, jelas. Ya, ayo. Ya.
nanti kau ni. Awas sana. Lari. Ah, sini, sini, sini. Ya, sini. Ayo, sini. Ayo, awas, banyu, banyu. Ah, sana, sana, sana. Ini bolanya. Hei, hei, gak boleh, gak boleh, gak boleh. Air. Gak enak airnya situ. Mana, kemana? Bola, rek. Pesawat gede. Ayo. Loh, pesawat gede. Gitu. Mari udan. Awas, awas, awas. Telas, telas. Sebentar. Aja. Langsung. Ayah sini, ayah. Ayo. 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 Ya. Ayo. Ayo. Dung. Wah, ayah, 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 awas, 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 cek jurutan. Nah, lagi, ayo, ayo, lakukan ini. Mari, kono, bulanan, senang. Mikirku ngono. Jadi, daripada aku daftar mulai, kan gak sebulan. Kono. Kemana lagi? Cicak, cicak, di dinding.
diam-diam merayap. Kalah deh. Cepat-cepat. Cepat saja. Lihat ikan. Ayo. Ikan-ikan. Oh, nanti kusir ikan deh. Mlebu. Ikan. Bukan ikan. Ah, sini le, sini, sini, sini. Sini, sini. Ah, hati-hati. Munggah. Ya, kau nak banyak ni, Fred. Muter-muter leh. Mantap. Jaga nak roh iwak yang menunggu. Nak roh iwak ya. Where? Huh?